Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada Dr. Tan Chin Seng serta rakan-rakan sekalian. Kami daripada kumpulan tiga akan membentangkan tajuk pembentangan kami pada hari ini iaitu kembangkan satu penelitian melalui pembentangan tentang ketepatan penyertaan wang sesuai sama seperti wang sechin merupakan dua wangsa yang sekat usianya. Namun, kedua-dua wangsa telah memainkan peranan amat penting dalam menentukan corak perkembangan negara dan budaya China pada zaman selepasnya. Sebelum kami melanjutkan perbincangan kita pada hari ini, izinkan saya untuk memperkenalkan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada tiga orang ahli iaitu termasuk saya sendiri, Muhammad Azri Faiz bin Nur Hasyam, Kisalini Anak Pempah Mutuk serta Maslia binti Abdul Lamin. Berdasarkan tajuk pembentangan kami, tidak dinafikan wangsa Sui dan wangsa Cina telah memainkan peranan amat penting dalam menentukan corak perkembangan negara dan budaya Cina pada zaman berikutnya. Meskipun tempoh kedua-dua wangsa tersebut singkat usianya, oleh dengan itu, pembentang bersetuju bahawa terdapatnya kesinambungan budaya serta corak perkembangan pentadbiran yang masih diamalkan selepas keruntuhan dua wangsa tersebut yang akan dihujahkan oleh pembentang di dalam perbincangan ini. Ukapan 4,000 tahun sejarah Cina sering dikatakan dalam pensejarahan Cina. Hal ini menegaskan bahawa tamadun Cina merupakan sebuah tamadun yang tertua di dunia. Tamadun ini terbina kira-kira 4,000 tahun yang lampau. Namun, tamadun ini tetap bertahan dalam peredaran zaman. Tidak dapat dinafikan bahawa tamadun Cina memiliki keistimewaannya yang tersendiri dan perkembangan tamadun ini dikagumi oleh masyarakat dunia. Pusingan wangsa adalah suatu gagasan kecinaan yang dipupuk dan disahkan oleh budaya politik dan persenjarahan Cina tradisional melalui suatu pola yang berulang, misalnya merangkum peringkat-peringkat kelahiran atau kemunculan, pertumbuhan sehingga mencapai kegemilangan dan seterusnya kemerosotan serta kemusnahan sesuatu wangsa itu. Wangsa itu umpamanya sebuah roda. Apabila telah selesainya satu pusingan, akan bermulalah pusingan berikutnya dan begitulah seterusnya seperti roda yang berputar. Secara rumusnya, Pusingan-pusingan itu terdiri daripada bulatan yang berasingan dan tersendiri. Perkembangan sejarah Cina merupakan proses penerusan, penambahan dan penyaringan unsur-unsur budaya pada peringkat demi peringkat. Wangsa yang berusia pendek seperti Qin dan Sui dianggap sebagai penyambung antara wangsa-wangsa yang panjang berikutnya. Setiap wangsa mempunyai ciri-ciri keistimewaannya dan memberi kesan kepada wangsa yang seterusnya. Nyatalah bahawa tiada wangsa yang dapat kekal selama-lamanya. Seperti yang dikatakan oleh Meng Zui pada sejak 500 tahun sekali pasti muncul seorang raja yang sebenar. Perubahan pucuk pimpinan dan perubahan kerajaan diterima sebagai sesuatu yang wajar dalam proses pengembalian keadaan dan pemulihan kesentasaan manusia. Jelaslah bahawa wujudnya kitaran-kitaran wangsa setelah selesai pusingannya untuk diambil alih oleh wangsa yang berikutnya. Secara tuntasnya, gagasan pusingan wangsa dibincangkan secara lanjutnya dengan merujuk kemunculan, perkembangan dan keruntuhan wangsa Chin dan wangsa Sui. Wangsa Qin merupakan salah satu wangsa dan dinasti yang melalui proses gagasan pusingan wangsa itu sendiri. Kemunculan, perkembangan dan keruntuhan sesuatu wangsa telah melahirkan satu tanggapan bahawa sejarah kerajaan atau pemerintahan manusia itu merupakan ulangan pusingan yang mengikut peringkat-peringkat perkembangannya serupa. Sebagai contoh wangsa atau negeri Qin adalah sebuah negeri yang kecil yang sangat menonjol terutamanya semasa zaman negeri-negeri berperang. Asal pembentukan negeri Qin adalah hasil hasil usaha Fei Yu yang mendapat tanah daripada Raja Chao untuk mentanak kuda bagi keluarga di Raja Chao. Pada bulannya, Raja Chao menganugerahkan tanah kepada Fei Yu untuk mentanak kuda bagi keluarga di Raja Chao. Namun, lama kelamaan tanah yang digunakan tersebut telah terbentuknya satu wangsa yang digelar sebagai wangsa Chin. Dalam tradisi politik Cina tradisional, raja yang baik yang diberi kuasa oleh Tian ialah raja yang dengan sikap pemurahnya. Berjaya memenangi hati semua orang melalui keluhurannya serta rakyat meyakininya dengan keadilannya dan semua orang gembira ketika pemerintahannya. Raja sebagai manusia dewa yang mempunyai sifat-sifat terpuji dan luar biasa sesuai dengan asal-usul mereka. Hal ini terbukti dalam dinasti Qin, pemerintahan Raja Cheng merupakan zaman kemuncak kegemilangan dinasti tersebut. Pada tahun 221 sebelum Masihi, permulalah penubuhan dinasti Qin setelah berjaya menyatukan negeri-negeri di China dan memulakan sistem kemaharajaan. Raja Cheng memakai gelaran Maharaja atau dikenali sebagai Shi Huangdi ia bermaksud maharaja pertama untuk memberi gambaran bahawa baginda ialah raja segala raja yang paling unggul di dunia baginda tidak mahu disamakan dengan gelaran raja yang guna pakai oleh raja-raja yang lain Melalui nasihat penasihatnya Lu Puwei Shih Huangdi mejstihakan unsur air sebagai unsur penaungannya daripada lima unsur utama yang dapat mengalahkan wangsa sebelumnya wangsa Chao yang dinaungi unsur api warna hitam sebagai warna rasmi kerajaannya untuk mengesahkan kekuasaan Shi Huangdi Di dan gelaran diharap mampu bertahan dari generasi ke generasi atau dengan arti kata lain menjadi sebuah ampayar yang abadi. Setelah ditabal menjadi maharaja bagi Wang Se Chin, Shi Di memasukkan sistem feudal yang diamalkan oleh Zhao di mana bangsawan diberi kuasa mentadbir jajahan yang dikurniakan oleh raja sebaliknya syih wang di telah membahagikan wilayah chin kepada 36 jun yang berpusatkan tijian yang di bawah pentadbiran kerajaan chin selepas perpecahan selama 272 tahun kejatuhan yang dimasukkan di sini ialah kejatuhan chin barat pada tahun 316 sebelum masihi china kembali disatukan oleh yang jian yang mengasaskan kerajaan sui Kerajaan Sui menyatukan dinasti Utara dan Selatan, sekaligus menamatkan tempoh perpecahan yang panjang berikutan kejatuhan dinasti Jin Barat. Yang Jian merupakan orang Han yang menganggotai kumpulan Guanlong yang diasaskan oleh Yuan Tai. Bapanya Yang Zhong telah berkhidmat sebagai jeneral di bawah Yuan Tai. Yang Jian kemudiannya disatukan dengan Dugu Jialuo yang merupakan anak perempuan kepada Du Gujin yang juga merupakan jeneral di bawah Yuwen Tai. Kemudiannya, cucu kepada Yuwen Tai, iaitu Yuwen Yun yang merupakan maharaja Zhao Utara, telah mengahwini dengan anak perempuan kepada Yang Jian, iaitu Yang Li Hua. Oleh disebabkan itu, Yang Jian juga mempunyai kedudukan tinggi dalam kerajaan Zhao Utara. Pada tahun 581 sebelum Masihi, Yang Jian telah memaksa Maharaja Yuwen Chan iaitu cucunya yang berusia 7 tahun untuk menyerahkan tahta Maharajanya kepada Yang Jian. Selepas memperoleh kerajaan tersebut, Yang Jian telah menamakannya sebagai Sui bersepena dengan nama wilayah yang dikurniakan oleh kerajaan Yiu Utara kepadanya. Justeru, Yang Jian telah membangunkan ibu kota baru iaitu Da Xing maka terbentuklah kerajaan wang sesuai dari tempoh 581 sehingga 618 Masihi. Terima kasih kepada pembentang tadi. Saya Kisalini Mutukumar akan meneruskan pembentangan ini. Wangsa Qin merupakan salah satu wangsa yang singkat usianya, namun wangsa Qin telah memainkan peranan amat penting dalam menentukan corak perkembangan negara dan budaya China pada zaman selepasnya. Pertama sekali, mari kita lihat kemunculan dinasti Qin. Pada tahun 221 sebelum Masihi, bermulalah penubuhan dinasti Qin setelah berjaya menyatukan negeri-negeri di China dan memulakan sistem kemaharajaan. Raja Cheng memakai gelaran Maharaja atau dikenali sebagai Shi Hangti untuk memberikan gambaran bahawa Baginda ialah raja yang paling unggul di dunia. Baginda tidak mahu disamakan dengan gelaran raja yang digunakan pakai oleh raja-raja yang lain. Melalui Tempo Imperial Tamadun Tradisional China, golongan celik huruf China mempunyai satu istilah iaitu Great Man Theory dalam pembinaan dan pembangunan tamadun mereka. Melalui nasihat Lu Po Wei, Shi Ti mengisytiharkan unsur air sebagai unsur pengenangnya daripada lima unsur utama yang dapat mengalahkan wangsa sebelumnya yaitu wangsa chou yang dina yang dinauhi oleh unsur api. Warna hitam dijadikan sebagai warna rasmi kerajaannya untuk mengesahkan kekuasaan baginda. Salah satu peranan penting wangsa Qin dalam perkembangan China ialah wangsa Qin telah memperkenalkan pelbagai jabatan kerajaan untuk melicinkan urusan pentadbiran. Merujuk kepada aspek pentadbiran, bentuk pentadbiran yang telah diamalkan oleh wangsa Qin bersifat autokrasi, iaitu maharaja sebagai pemerintah tertinggi dan mempunyai kuasa yang mutlak untuk menentukan semua keputusan berkenaan dengan negara. Fungsi pegawai kerajaan adalah sebagai penasihat raja dan mereka dibenarkan berbincang dengan maharaja. Walaupun sistem pemerintahannya bersifat autokrasi, tetapi dari segi birokrasinya, pemerintahan wangsa Chin mempunyai sistem pentadbiran yang baik dengan wujudnya pelbagai jabatan kerajaan yang menguruskan perkara tertentu seperti hal ehwal korban dan agama, hal ehwal istana, keselamatan dan kereta kuda bagi kegunaan raja. Buktinya, Xu memindahkan sebanyak 120,000 ribu keluarga berpengaruh dari seluruh negeri ke, kota, ke ibu kota iaitu di Hesien yang dibawa pengawasan ketat kerajaan pusat supaya gerak-geri mereka dapat dipantau sepanjang masa. Pelbagai jabatan kerajaan turut diperkenalkan untuk melincinkan urusan pentadbiran seperti Jabatan Keselamatan, Hal ehwal Istana dan Kereta Kuda. Seterusnya, Kerajaan Qing menghapuskan amalan feudalisme. Kerajaan Qing menghapuskan amalan feudalisme seperti yang diamalkan oleh Wang Sancho yang membawa kepada perpecahan dalam kalangan pembesar. Contohnya, golongan bangsawan diketepikan dalam pentadbiran kerajaan tetapi kemunculan golongan tentera sebab sebagai pentadbir kerajaan dalam wangsa Chin. Shi turut mewujudkan sistem pemerintahan kemaharajaan berpusat melalui sistem pegawai yang bersepadu. Dalam sistem ini, para pegawai dilantik terus oleh kerajaan pusat dan bertanggungjawab kepada kerajaan pusat. Pegawai wilayah akan membuat laporan tentang perkembangan di wilayahnya kepada kerajaan pusat manakala kawasan daerah diperintah oleh hakim. Seorang penyelia telah ditugaskan untuk menyelia aktiviti pegawai-pegawai di wilayah. Pembaharuan tersebut merupakan carangan Li Su yang membantah carangan untuk mewujudkan pemerintahan feudal. Selain itu, wangsa Chin mengamalkan aliran pemikiran Kanun Fa yang membawa kepada penyatuan negara, penyeragaman budaya dan penaklukan. Dari segi aliran pemikiran, wangsa Chin mengamalkan aliran pemikiran kanun fa yang mencorakkan kekerasan pemerintahan. Amalan kekerasan yang tinggi telah membawa kepada penyatuan negara, penyeragaman budaya dan penaklukan. Tetapi amalan kekerasan telah menyebabkan wangsa Chin tidak dapat terus kekal 10.000 keturunan seperti yang diinginkan oleh Shi Hangti. Syahanti yang berwibawa menyemai benih kekerasan dari atas yang menjadi kekejaman yang tiada tarannya. Contohnya, rakyat biasa turut dikenakan layanan kejam. Hukuman pencincangan meliputi memotong jambang kepada hidung atau kaki kiri Walau bagaimanapun, penduduk yang mematuhi undang-undang tetap perlu menjalankan perkhidmatan buruk. Antara kerja yang perlu dilakukan oleh mereka ialah membina istana, jalan, terusan dan kubur-kubur. Keganasan dan kekerasan juga berlaku seperti pembakaran kitab dan pembunuhan golongan terpelajar. Tambahan pula, wangsa Qin telah membina tembok pertahanan iaitu tembok besar China. Shehangti berjaya menyatukan China. Baginda tetap ingin meluaskan empayanya ke kawasan sebelah utara dan selatan China. Serangan orang gasar menjadi ancaman tentera Qin di bahagian utara China. Oleh itu, Shehangti melancarkan kempen perang ke utara dan berjaya menawan kawasan Ordos sehingga ke kawasan yang lebih mendalam di bahagian utara. Shehangti mengarahkan General Meng Tian untuk membina tembok pertahanan yang dikenali sebagai tembok besar China di sepanjang sempadan utara China supaya dapat mengatasi ancaman orang kasar. Tembok pertahanan ini sepanjang 1,400 batu dari barat daya Kansu ke selatan kawasan Manchuria. Pembinaan tembok besar China ini turut mengenakan cukai seperti cukai kepala terhadap rakyat biasa untuk menampung kos pembinaan. Antara tujuan lain pembinaan tembok tersebut adalah untuk melindungi jalan perhubungan dan keselamatan para pedagang. Jalan raya yang menghubungkan kawasan utara China dengan ibu negeri wangsa Qin dapat dilindungi daripada ancaman musuh Kerajaan Chin turun meniragamkan kaedah sukatan dan timbangan, sistem mata wang dan gandar panjang kenderaan di seluruh China. Bukan saja itu, malahan wangsa Chin juga menyatukan sistem bahasa dan tulisan. Sistem tulisan turut diseragamkan membantu pembentukan sistem tulisan China moden pada hari ini. Oleh itu, Shi Hangti telah menyatukan semua tulisan China dan menjadikan bahasa Mandarin sebagai bahasa utama. Wangsa Chin menggalakkan sektor pertanian. Dalam sektor pertanian, Chogan kata Tentera Kuat Negara Makmur telah menggiatkan penerokaan dan memajukan kawasan-kawasan baru untuk meningkatkan hasil pertanian dan mengukuhkan benteng pertahanan negara. Aktiviti pertanian dan perdagangan juga digalakkan. Setelah kemunculan dan perkembangan sesuatu wangsa tersebut, maka turut ada juga keruntuhan bagi sesebuah wangsa Kemerosotan wangsa Chin berlaku selepas kemangkatan Maharaja Shehangti. Keruntuhan wangsa Chin adalah disebabkan masalah dalaman yang menyebabkan pentadbiran negeri semakin merosot. Terdapat juga konflik yang berlaku dalam kalangan pemerintah sendiri yang menyebabkan wangsa ini semakin merosot dan akhirnya runtuh. Itu sahaja daripada saya pembentangan akan disambungkan oleh pementang yang seterusnya. Baiklah, seterusnya kita akan beralih kepada kemunculan wangsa sui. Wangsa sui bermula apabila Yang Jian yang merupakan pegawai dinasti Zhou Utara ni naik tahta sebagai Maharaja Wen. Pada ketika itu, pemerintah dinasti Zhou Utara merupakan menantu kepada Yang Jian iaitu Maharaja Xuan ataupun Yuan Yan melalui hasil perkawinan puteri Yen dan juga Maharaja Xuan. Berdasarkan catatan sejarah, Maharaja Xuan ini dikatakan merupakan seorang pemerintah yang bersikap acuh tak acuh ataupun yang kurang tegas. Jadi pada tahun setahun selepas pemerintahnya iaitu pada tahun 569 Masihi, Maharaja Xuan telah turun tahta dan memberi tahta tersebut kepada anaknya yang yang masih kecil iaitu berusia 6 tahun iaitu Maharaja Uh, Jing Dan pada tahun 580 Masihi akhirnya Maharaja Xuan telah mangkat Dan pada ketika itu uh, Yang Jian uh, menganggap Bahawa ini adalah satu peluang untuk uh, Merampas kuasa daripada Dinasti Zhou Utara dan akhirnya pada tahun 581 Masihi Yang Jian telah merancang Untuk merampas kuasa Daripada uh, Maharaja Jing Dan Untuk merampas bagi mengukuhkan kedudukannya sebagai pemerintah dinasti Sui, uh, Maharaja Jiang telah menghapuskan uh, pemerintah Zhou Utara dan juga membunuh 59 orang kerabat dinasti Zhou Utara. Seperti wangsa Chin, walaupun singkat usianya namun wangsa Sui juga turut memainkan peranan yang penting dalam menentukan corak perkembangan negara dan budaya China pada zaman selepasnya. Dan antara peranan penting yang dimainkan oleh wangsa Sui adalah memperbaharui sistem pentadbiran di mana Maharaja Wen yang merupakan Maharaja pertama dan merupakan pengasas dinasti Su ini telah memperbaharui sistem pentadbiran dalam kerajaan pusat dengan menubuhkan tiga jabatan yang bertanggungjawab untuk menetapkan dasar, membahaskan dasar dan melaksanakan dasar. Selain itu, kerajaan pusat juga bertindak untuk memeriksa hasil pentadbiran ...para pegawai tempatan aa, setiap tahun. Dan pegawai-pegawai yang bertugas di pelbagai tempat itu dipilih daripada tempat yang lain... ...untuk mencegah aa, bangsawan tempatan ini daripada mempengaruhi pentadbiran dan bertindak sewenang-wenangnya. Maharaja Wen juga dikatakan beberapa kali mengarahkan supaya mencari orang yang berbakat dari seluruh negara melantik tokoh-tokoh yang bukan daripada keluarga bangsawan tetapi yang betul-betul berbakat sebagai pegawai kanan dan menyempurnakan sistem undang-undang mengurangkan cukai petani melaksanakan bancian penduduk di seluruh negara serta memberikan keutamaan kepada pembangunan infrastruktur dan memperkukuh pertahanan di sempadan. Jadi dapat dilihat di sini bahawa uh, semasa pemerintahan Maharaja Wen terlalu terlalu banyak pembangunan yang dilakukan oleh Maharaja Wen. Peranan penting wangsa Su yang seterusnya dapat dilihat melalui penyatuan semula Cina selepas zaman perpecahan seperti mana yang telah berlaku semasa pemerintahan dinasti Qin begitu juga yang berlaku semasa pemerintahan dinasti Sui apabila kedua-dua dinasti ini bertindak untuk menyatukan semula Cina selepas zaman perpecahan. Dalam hal ini, uh, pembaharuan yang telah dibuat oleh Maharaja Wen itu telah menyebabkan dinasti ini menjadi semakin kuat. Dan oleh sebab itu, Maharaja Wen bercita-cita untuk menakluki wilayah selatan. Dan Maharaja Wen telah menghimpunkan bala tentera yang berseskargasi dengan jumlah yang mencecah setengah juta orang, begitu juga dengan armada perang yang besar saiznya. Jadi sepanjang pelayan menerusi Sungai Yangtze, angkatan tentera Sui dengan mudahnya dapat menangani sebarang penentangan yang dihadapi. Dan pada tahun 589 Masihi, Maharaja Wen akhirnya berjaya menumpaskan kerajaan Chen di selatan dan berjaya menamatkan zaman perpecahan China yang berlangsung kira-kira 300 tahun itu dan menyatukan negara China di bawah satu pemerintahan yang tunggal. Walau bagaimanapun, Fei Peng mengatakan bahawa uh, Pengasas Dinasti Su ini berjaya untuk menyatukan China, tetapi penggantinya iaitu Maharaja Kedua Maharaja Yang Ti gagal untuk mempertahankannya dan menyebabkan uh, usia uh, Dinasti Su ini singkat. Selain itu Wang Sessui juga memainkan peranan yang penting dalam perkembangan sains dan teknologi China dan antara teknologi yang terkenal adalah pembinaan sistem terusan atau dikenali sebagai The Grand Canal. Pembinaan semula sistem terusan dalam Dinasti Sui ini telah bermula pada tahun 544 masih semasa pemerintahan Maharaja Wen dan aa, pembinaan sistem terusan ini menghubungkan Chang'an dengan Sungai Kuning di kawasan utara dan seterusnya pembinaan terusan ini juga diteruskan hingga ke Sungai Yangtze di kawasan selatan yang merupakan kawasan yang kaya dengan sumber bekalan makanan. Jadi kawasan ini dapat uh, menyalurkan bekalan makanan kepada dinasti Sui. Pembinaan sistem terusan ini juga uh, diteruskan oleh Maharaja Sui yang kedua iaitu Maharaja yang Ti. Walau bagaimanapun terdapat catatan sejarah yang mengatakan bahawa Maharaja yang Ti begitu boros dalam pembangunan selain daripada pembinaan sistem terusan pembinaan jalan raya dikatakan juga bahawa maharaja yang ti ini uh, membina istana yang mewah untuk kemewahan hidupnya dan dikatakan juga bahawa uh, berlaku pembinaan terusan ni tidak hanya melibatkan tenaga lelaki tetapi juga melibatkan tenaga perempuan. Jadi dapat dilihat di sini bahawa walaupun uh, dinasti Sui ini menampakkan perkembangan teknologi tapi rakyat menderita, rakyat hidup susah kerana terpaksa kerana tenaga untuk uh, memenuhi cita-cita dan impian maharaja mereka. Menurut hakka, projek yang dikenali oleh orang barat sebagai The Grand Canal ini siap pada tahun 605 Masihi dan The Grand Canal ini dikatakan bukan hanya simbol kepada penyatuan politik utara dan selatan bahkan ia juga menjadikan kekayaan ekonomi semakin meningkat di kawasan selatan yang mana ia mudah untuk diperoleh untuk menyokong ketenteraan dan juga keperluan kerajaan di utara dan ia juga menyediakan aa, saluran komunikasi dan kemudahan bagi penyepaduan aa, perbezaan budaya antara utara dan juga selatan. Bagi Goodrich pula, aa, pemerintahan dinasti Tang juga telah meneruskan sistem selatan terusan ini pembinaan sistem terusan ini dan di, aa, pembinaan sistem terusan ini juga sebenarnya telah diteruskan oleh dinasti-dinasti seterusnya dan kini aa, sistem terusan tersebut telah dikenali sebagai the grand canal yang diiktiraf sebagai tapak warisan dunia UNESCO yang panjangnya kira-kira 1800 km yang menghubungkan Beijing hingga ke Hangzhou dan merupakan laluan air yang terpanjang di dunia Terusnya Wangsui juga memperlihatkan perkembangan pengaruh agama Buddha yang begitu meluas semasa pemerintahan Maharaja Wen di mana agama ini belum masuk lagi ke China semasa pemerintahan dinasti Qin. Menurut Latoret, Maharaja yang Tini adalah berbeza dengan bapanya yang menekankan agama Buddha. Manakala Maharaja yang Tini pula adalah sebaliknya, dia menekankan ajaran Konfusianisme. Bagi Goodrich pula, sejarah agama bagi uh, tempoh dinasti Sui dan Tang ni adalah kaya dengan kepelbagaian agama Sama seperti dinasti lain, kecuali dinasti Han Dan ia dapat dilihat melalui perkembangan agama Buddha dan juga Taoisme Dan juga berlaku uh, peningkatan pengaruh uh, penggunaan ajaran konfusianisme Dan dikatakan semasa pembentangan dinasti Sui ni, agama Buddha dan juga Taoisme ni menjadi agama rasmi Uh, tetapi tidak bagi dinasti Tang kerana uh, ajaran agama Buddha semakin terancam pada era dinasti tersebut. Wangsa Sui juga memperlihatkan perkembangan dalam sistem pendidikan di mana Maharaja Wen telah membangunkan sistem peperiksaan awam untuk pengambilan pegawai yang berkebolehan dan menjadikan sistem ini lebih terperinci berbanding sistem peperiksaan yang wujud semasa dinasti Han. Sistem peperiksaan ini juga dikatakan adalah berdasarkan ajaran Confucius. Sistem pemeriksaan ini penting untuk pergerakan mobiliti sosial masyarakat Cina iaitu golongan yang berlatar belakangkan keluarga susah boleh secara teorinya mengubah kedudukan mereka tu ke dalam golongan elit berpendidikan sekiranya mereka lulus dalam peperiksaan awam. Dan pelantikan pegawai dalam pemerintahan ini adalah berdasarkan sistem meritokrasi iaitu diukur berdasarkan kecerdasan dan bakat dan bukannya berdasarkan keturunan atau kekayaan. Bahkan sistem pemeriksaan ini akhirnya diperkemas dan dimantapkan lagi uh, semasa era dinasti Tang. Dan akhirnya sistem ini jika dilihat uh, menjadi asas kepada kewujudan sistem pemeriksaan pada masa kini. Menurut Haka, kestabilan dan kemakmuran yang dicapai oleh Maharaja Wen dalam dinasti Sui ini telah berakhir apabila anaknya Yang Ti telah membawa dinasti Sui ke pengakhiran dengan lebih awal dan diingati oleh orang Cina sebagai sebuah pemerintahan yang zalim yang disamakan dengan dinasti Qin pada abad ketiga sebelum Masihi. Uh, seperti yang telah dijelaskan, Maharaja Yang Ti ini telah melakukan banyak pemborosan terhadap tenaga, nyawa, duit, senjata dan begitu zalim sehingga berlaku pemberontakan terhadap pemerintahannya. Hal ini dapat dilihat melalui pembinaan The Green Canal, pembinaan istana mewah dan ekspedisi perluasan kuasa di Vietnam dan juga kerajaan Korea-Korea. Kekalan berturut-turut yang berlaku terhadap uh, Perang Korea 612, 613 dan 614 masih telah menyebabkan uh, dinasti Suni semakin lemah kerana dia kekurangan tenaga kerja dan bencana demi bencana yang berlaku dalam dinasti tersebut telah menyebabkan uh, pemerintah maharaja yang tini uh, mendapat pemberontakan daripada ramai penduduk kerana mereka percaya bahawa dienter telah menarik mandat kepada Maharaja Yangti untuk mendatangi Anshia. Dan sebab itulah berlaku pemberontakan yang menyebabkan dinasti Sui ini berakhir dengan lebih awal. Dikatakan bahawa Lian yang merupakan general dinasti Sui ini telah melakukan gerakan menentang kerajaan dinasti Sui dan akhirnya telah menubuhkan dan mengasaskan kerajaan dinasti Tang pada tahun 618 Masihi yang menandakan berakhirnya kerajaan dinasti Sui. Dan menurut seorang petatbir Cina, walaupun Maharaja Sui kedua ini telah memendekkan jangka hayat dinasti Sui, namun ia telah memberi manfaat kepada 10 generasi seterusnya dan walaupun ia memerintah tanpa uh, kebajikan tetapi pencapaiannya masih kekal. Dan bagi Goodrich pula walaupun kedua-dua uh, pengasas dinasti Sui dan anaknya mati uh, kematiannya uh, secara tidak baik namun uh, sumbangan dan peranan yang telah diperkenalkan dan diberikan ni adalah uh, membezahkannya dengan dinasti-dinasti yang lain walaupun uh, jangka hayat pemerintahnya adalah singkat. Secara kesimpulannya, kita dapat melihat bahawa pusingan wangsa merupakan satu gagasan kecinaan yang dipupuk dan disahkan oleh budaya politik dan persejarahan Cina tradisional. Maka tergambarlah seolah-olah pusingan-pusingan itu bertukar ganti sehingga akan muncul satu wangsa baru untuk mengambil alih pusingan wangsa yang telah selesai putarannya. Dalam tempoh yang singkat sahaja, wangsa Chin dan wangsa Sui telah dilihat banyak memberikan sumbangan kepada masyarakat pada masa itu. Bahkan, wangsa berikutnya seperti menyatupadukan negeri-negeri China, membina tembok besar China dan menyeragamkan sistem pendidikan. Dengan kata lain, kekerasan telah menjadikan wangsa Qin dan wangsa Sui agung serta berkuasa. Namun, dengan kekerasan juga, turut memendekkan hayat kedua wangsa tersebut sehingga dikatakan oleh wangsa yang berikutnya. Di sini, para berbentang melihat bahawa pembinaan sesuatu wangsa bukanlah perkara yang mudah tetapi lebih mudah untuk meruntuhkan sesuatu tersebut dengan pelbagai cara. Bukan itu sahaja, wangsa Sui sering dibandingkan dengan wangsa cina yang terdahulu kerana menyatukan China selepas perpecahan yang berpanjangan. Pembaharuan dan projek pembinaan yang berluas telah dilaksanakan untuk menyatukan negara yang baru bersatu dengan pengaruh yang berpanjangan di luar pemerintahan dinasti mereka yang singkat. Sekian itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.